Ada soalan seterusnya doktor. Kondisi Kondisi anak yang macam mana baru kita boleh decide untuk bagi ubat sesama selain pada sterima dengan ubat titik tu lah. Keadaan bila yang perlu jumpa doktor? Okey. Macam mana doktor? Untuk bawah 2 tahun, lepas kita guna Sterima dan Iliadin, kita boleh terus jumpa doktor. Kalau untuk lebih 2 tahun dan ke atas, barulah kita add on ubat lain, itu pun berdasarkan berat dia. Sebab kebanyakan ubat untuk kanak-kanak, dia agak, bukan nak kata susah, dia perlu spesifik sebab kita bagi bukan berdasarkan umur semata, tapi kita berdasarkan berat badan dia. So, cara perkiraan dia, biasanya doktor dah ada perkiraan lah. Tu yang kalau contoh doktor kanak-kanak, pegang kalkulator baru kira, bukan dia baru nak faham tau. Tapi, sebab kita nak kira spesifik dekat kanak-kanak tu. Contoh, kanak-kanak tu berat 8 kilo, yang umur yang sama 10 kilo. Boleh jadi dia punya dos dia berlainan. Sebab tu, perkara pertama kita boleh bagi Sterima, kita boleh bagi Iliadin. Kemudian lepas daripada tu, untuk dos ubat, kalau kita dah pernah terima, at least okay. Untuk 2 tahun ke atas. Tapi kalau untuk bawah 2 tahun, masih lagi jumpa doktor, advice apa yang cara yang terbaik. Dan ada juga sebenarnya cara sesuai untuk semua umur, iaitu which is selain ubatan, iaitu chest percussion, chest physiotherapy. Itu antara cara-cara yang terbaik. Yes. Yang sebenarnya perubatan ni dia ada selain ubatan dan percussion. So teruskan. Kita duduk mengadap anak, kita boleh tepuk-tepuk belakang dia. Nanti ada cara dia. Mungkin kena live sama-sama lah, tak apa. Nanti kita akan jawab next kalau ada sesi macam ni. Next live pula kan. InsyaAllah lepas ni kalau ramai lagi support, ramai lagi adik, kita akan buat lagi sesi perkongsian ilmu lah, ataupun kita kata sharing is caring. Betul tak? Benda-benda macam ni kadang-kadang ada mungkin tak ada masa, ataupun kita just selalu nak pergi klinik jumpa doktor, tapi kita tak tahu apa sebenarnya cara atau langkah yang betul. Maknanya tak semua kalau kita jumpa doktor ataupun kita ambil je ubat tu automatik anak kita sihat. Tak juga sebenarnya. Jadi sebab itulah perlunya kita kata perkongsian ilmu-ilmu ni untuk kita tahu perkara ni. Betul tak? Betul. Yang betul yang Syafiqah kata tu. Sebab mostly kalau pergi klinik semua doktor beritahu buat sesama untuk bawah 2 tahun tak ada. Biasa bawah 2 tahun advice terbaik ialah chest percussion dengan juga Sterima Iliadin. Ada satu lagi yang menggunakan wap lah, tapi bergantung kepada operator. Maksudnya siapa yang buat tu mesti ada teknik sikit lah. Kita nak bagi dia mudah bernafas. Dan ada juga setengah klinik yang buat suction ataupun cara untuk buang hingus untuk bawah 2 tahun. Dia ada cara dia lah, bergantung kepada klinik tu. Kalau contoh Syafiqah, Puan Syafiqah ada pernah pergi klinik tu dan tanya ada tak cara untuk sedut hingus lah. Okey, ada soalan lagi tak Pak Is? Okey, tadi doktor ada terang pasal ubat Difedramine ataupun Benadryl. Itu salah satu ubat yang selalu kita jumpa ataupun kita doktor atau klinik atau farmasi berikan. Dia memang kategori expectorant lah. Expectorant yang mengantuk. Sama juga ada ubat yang antihistamine yang seperti yang saya pernah cerita dalam video saya dalam TikTok sebelum ni, iaitu Piriton juga. Ubat batuk tu pun mengantuk juga. Dan bila mengantuk ni lah yang kita takut untuk side effect kepada kanak-kanak bawah 2 tahun lah. So sebenarnya sirap Piriton pun kalau nak bagi kepada bawah 2 tahun pun perlu daripada nasihat daripada doktor. Betul ke doktor? Betul. At least kita dah ada bagi ataupun kalau di farmasi ada ahli farmasi sebenarnya. Cuma kita sebagai parents kena extra lah tanya lebih. Tu ada soalan Pak Is? Okey, satu lagi soalan cough patch. Recommended untuk digunakan ke tak cough patch? Sebab sekarang ni saya nampak viral kan benda tu doktor? Patch batuk ni. Betul. Okey, satu yang kita kena tahu ialah cough patch tu ialah natural punya relief.
herbal lah. Yang kedua, benda tu digunakan kita letak dekat dada. Depan satu, belakang satu. So, kalau untuk sesuatu ubat yang memerlukan sentuhan, perkara penting parents kena letak, kena tahu ialah kita kena tahu ada tak side effect bila kita letak benda tu. Kita takut nanti bila kita letak benda tu tak sesuai dengan kanak-kanak tu, habis teguh mega. Nanti memudaratkan pula. Okey. Yang Kadang-kadang dia boleh jadi alergik pada kulit, betul tak doktor? Betul. Kita risau takut jadi alergik kepada kanak-kanak tu lah. Boleh cuba dulu sekejap dan jangan lebih, bagi saya jangan lebih 4 hingga 6 jam lah. Itu salah satu kita dipanggil supplementary punya treatment. Maknanya tambahan. Kalau ni sebab kita bercakap pasal cough patch kan, sebab batuk dia lain sikit dengan sesama lah kalau untuk daripada segi rawatan. Tapi kalau daripada segi yang sebab herbal tu, saya bila saya tengok review kebanyakannya ada doktor suggest. Cuma kalau yang paling penting sekali adalah tengok keadaan kanak-kanak tu. Sebab kadang-kadang kalau kita dah rasa kita dah ada ubat, kita take for granted lah, maknanya kita rasa macam okay, bagi cough patch tu je lah. So dia okay. Cuma batuk ni kadang-kadang dia boleh jadi teruk dan suara dia pun boleh jadi berubah. Itu dah menentukan bukan satu diagnosis lah, beberapa diagnosis. Kalau nak guna tak ada masalah. Kalau Syafiqah boleh guna. Tapi bukan main treatment lah. Satu lagi kan, kalau ubat batuk ni biasanya kalau kanak-kanak kita suggest yang lebih kepada herbal tu kan. Macam kalau dekat tempat nenek saya selalu cadangkan prospan. Sebab prospan ni sebenarnya dia herbal daun teh je sebenarnya. Tapi sebenarnya sangat berkesan untuk ubat batuk yang berkahak. Tapi bila dah sampai stage yang orang kata ada ubat batuk ni sebenarnya kena try and error. Okay, bila ramai pasien tanya saya ubat batuk mana yang okey, ubat batuk mana yang yang sesuai. Sebenarnya ubat batuk ni banyak kena try and error yang perlu daripada advice doktor juga, okey, untuk tengok keberkesanan tu. Betul tak doktor? Betul. Kita nak tengok macam biasa satu ubat tak sesuai untuk semua orang, tapi sama juga side effect pun lain-lain. So at least kalau ada apa-apa masalah dengan ubat tu, kita sebagai parents take note. Kita ambil gambar pun boleh. Kita ambil gambar. Sekarang cara rekod ubat paling senang ialah ambil gambar. So kita ambil gambar, bagi tahu doktor. Yang ni tak boleh. Kalau setengah klinik atau farmasi dia ada keluarkan kad allergic. So at least kita boleh take note lah.